Mari kita lihat soalan percubaan UPSR Bahasa Inggeris dari Johor Bahru. Sounds goes by. Sorry. Kita buka buku dulu boleh? Ada jawapan? Boleh saya bacakan soalannya? Okay, Mr. Raj took a ferry to the island at the A. Port B. Jetty C. Airport D. Harbour. Mr. Raj took a ferry to the island at the I know the answer lah. A. Port apa? B. Jetty C. Airport D. Harbour. Harbour ni apa? Anda diberikan 30 saat untuk menjawab. Untuk saya lah ya. Semenjak daripada UPSR lagi, saya memang berkecimpung dalam in English. Oh, nak jawapan je. Mr. Raj took a ferry to the island at the A. Port B. Jetty C. Airport D. Harbour. Harbour. Kau jawab airport mesti betul. 10 saat lagi. Effort salah pula. I think Jetty A. Jetty is a B. Yeah, I think B. Yes B. May is hey, you that now you want to answer. Yes. D. D. Yes. Harbour. Harbour. Yes, Harbour. Harbour. Yes, it's Harbour. Harbour is Panama. Oh, I saw the movie. Harbour. Ah, wow. Got a lot of boat. You, jawapannya. Yes. Johan, you are right. Yes, I am right. Jetty. I told you my English is power now.